Alhamdulillah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita berhimpun dalam keadaan yang aman dan dalam keadaan yang selesa. Ini adalah merupakan nikmat yang sangat besar yang dikurniakan Allah kepada kita. Tapi kita kena ingat bahawa bukan semua daripada kalangan saudara-saudara kita yang menikmati keadaan ini ada saudara-saudara kita yang duduk dalam keadaan yang menderita sebagaimana yang menjadi tajuk ceramah kita pada malam ini berkaitan saudara-saudara kita yang ditindas melalui akta pembangunan semula bandar ini. Ura. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Kerajaan bercadang menjemput Presiden Amerika ke Malaysia. Presiden Amerika ni, kerajaan Amerika ini adalah merupakan penyokong tegar kepada Israel. Pergi jemput buat apa? Kita Malaysia ini mempunyai dasar yang jelas. Dasar luar yang jelas di dalam membela dan mempertahankan Palestine semenjak daripada zaman Tun Mahathir lagi yang mentadbir negara 22 tahun. Dasar itu menjadi sebagai suatu slogan dan image kepada negara kita. Bahawa Malaysia tidak pernah bertolak ansur dengan sebarang bentuk penindasan terhadap saudara-saudara kita di Palestin. Tiba-tiba hari ini, sebagaimana yang kita maklum, Presiden Trump akan datang ke Malaysia. Kita menolak kedatangan beliau. Kita menuntut supaya beliau itu tidak datang dan jemputan itu ditarik balik. Dan lebih pelik lagi apabila ada agamawan-agamawan yang bercakap membela sikap kerajaan Malaysia menjemput Trump datang ke negara kita. Kita pelik agamawan di akhir zaman ini cara mereka berfikir. Apabila menggunakan hujah maqasidus syariah, maqasidul umran, hifzul al-amni, memelihara keamanan, maka kita perlu menerima kedatangan Trump. Macam mana kita nak mengharapkan kedatangan mereka itu membantu kepada pembangunan dan ketamadunan negara. Sedangkan prinsip asas yang ditegaskan oleh ilmuwan dan intelektual-intelektual yang jujur baik daripada kalangan orang yang bukan beragama Islam ataupun daripada kalangan aktivis-aktivis apatah lagi daripada orang Islam yaitu prinsip peradaban yang paling asas ialah empati yaitu belas kasihan ada perasaan belas kasihan terhadap orang yang tertindas yang mengalami penindasan dan kezaliman seperti saudara kita di Gaza ini asas al-umran asas ketamadunan asas pemangguna pembangunan insan tiba-tiba kita ajak orang yang bekerjasama dengan Israel kemudian kita harap orang yang macam ni yang tak ada empati yang tak ada perasaan belas kasihan akan membawa ketamadunan kepada negara kita. Apa punya otak bercakap macam ni? Berfikir macam ni. Tak payah mengaji jauh-jauh kalau nak buat kesimpulan macam ni. Tak perlu menghabiskan ribuan ringgit belajar di luar negara. Sangat memalukan kualiti agamawan. Setengah agamawan di dalam negara kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Itu yang ingin saya kongsikan pada malam ini. Bahawa apa yang terjadi dalam negara kita ini ialah konsep dan cara kita menimbang dan menilai sudah tergelincir daripada prinsip Islam yang sebenar. Bahkan daripada prinsip kemanusiaan. Kerana itulah boleh dicadangkan akta ura ini yang jelas-jelas menindas dan bersifat zalim kepada orang-orang miskin bandar yang sebahagian besarnya daripada orang-orang Melayu Islam. Sebab itulah undang-undang ni apa dicadangkan mendapat penentangan yang hebat kerana ia bercanggah dengan sifat yang asas iaitu kita mestilah berlaku adil kepada semua orang membela orang yang tertindas dan daripada maqasidus syariah hizul mal memelihara harta ini menjadi tujuan yang asasi diturunkan syariat Allah untuk melindungi harta manusia dalam bab ni tak bawa datang pula maqasidus syariah bab teram datang bawa mari maqasidus syariah jadi pelik agamawan yang seperti ini. Tapi saya yakin tak semua yang kena penyakit pelik macam ni. Saya yakin majoriti besar rakyat tidak menerima cara berfikir yang songsang dan di luar tabii seperti ini. Saya yakin majoriti agamawan dalam negara ini tidak bersetuju dengan pandangan songsang seperti ini. Karen itu hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pada PRU yang ke-16 nanti kita kena bawa perubahan. Agamawan baik. Rakyat, aktivis, intelektual. Mesti bergabung. Di dalam memastikan negara kita ini. Dipimpin oleh pemimpin yang layak. Dan tak ada pemimpin yang layak dalam konteks politik dalam negara kita ini. Ialah daripada Perikatan Nasional insya Allah. Maka sekolah itu yang dapat saya kongsikan dan sampaikan pada malam ini siru ala barakatillah aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu wa ala sayidina muhammad wa ala ali washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir allahu akbar Allah. takbir Allah. takbir Allah. takbir